Selamat petang, kita jumpa lagi untuk bab yang ke-6, yaitu countable nouns dan uncountable nouns. Countable nouns, seperti yang saya telah memberi kepada penerangan kepada para hadirin di bab ke-5. Nouns ialah namaan. Proper nouns, namaan. Di bawah namaan, people, animal, things and places, kita boleh bahagikan kepada yang boleh kira seperti orang, binatang, benda dan tempat. Tetapi untuk namaan kita juga ada benda-benda yang tidak boleh dikira. Di English kita panggil uncountable noun. Un artinya tidak boleh. Contoh, pepper, lada putih, water, orange juice, salt, garam, sugar, rice. Ini semua tidak boleh kira. Jadi biasanya untuk makanan dan minuman yang dikumpulkan dalam kumpulan uncountable noun, tidak boleh kira. Di sini saya beri contoh yang boleh kira. Katakan saya kata seorang lelaki. Kalau seorang, saya mesti gunakan a untuk menggantikan one. Jadi one boy artinya a boy. Tetapi kalau banyak lelaki, saya boleh bermula dengan boys ataupun some boys, many boys, the boys. Kalau one eagle, burung helang, seekor burung helang, an eagle. Sebab sini E, A-E-I-O-U, vokal, kita mesti gunakan N untuk menggantikan one. Tapi kalau banyak burung helang, kita boleh gunakan eagles ataupun some eagles, many eagles. Kalau tidak boleh kira, contoh, pepper, lada putih. Kalau lada putih tak boleh kira, bolehkah kita kata pepper? Tak boleh. Jadi ini salah, tapi ini betul. Di hadapan pepper, tak boleh gunakan sebab pepper itu tak boleh kira. Seperti ini, orange juice, bukan orange. Kalau orange memang an orange, sebiji buah orange. Tetapi ini juice orange. Kalau dia adalah juice, ya macam air, tak boleh kira. Kalau dia tak boleh kira, bolehkah kita katakan an orange juice? Tak boleh, sebab dia tak boleh kira. Jadi kita hanya kata orange juice atau a glass of orange juice. Di sini ada beberapa ayat pendek untuk para hadirin mengenal pasti sama ada yang betul atau salah. Contoh, give me salt. Betul kan salah? Betul. Tapi kalau saya cakap give me a salt, memang ini salah. Sebab salt, garam, tak boleh kira. Kalau tak boleh kira, kita tak boleh gunakan a ataupun n di hadapan benda yang tak boleh kira. Give me pen, betul kan salah? Salah, mengapa? Di sini kita hanya kata sebatang pen. Kalau sebatang pen, mesti kita ada a di hadapan. Jadi ini betul. Give me egg, betul kan salah? Salah, mengapa? Sebab egg, telur boleh kira. Kalau dia boleh kira, kita mesti gunakan a ataupun n kalau dia satu. Di sini egg bermula dengan e, vokal a e i o u, kita mesti gunakan n. Jadi di sini ini betul, an egg, sebiji telur. Kalau kita gunakan a lot of, a lot of bermaksud banyak. A lot of dalam tata bahasa Inggris sangat baik sebab ia digunakan untuk boleh kira dan tak boleh kira juga. Semua boleh gunakan a lot of. Di sini, give me a lot of socks. Betul kah tidak? Betul. Give me a lot of socks. Betul kah tidak? Salah. Mengapa? Kalau tak boleh kira, kita tak boleh tambah S. Tak boleh. Kalau dia boleh kira, kita boleh tambah S. Jadi, give me a lot of pen. Betul kah salah? Salah. Mengapa? Sebab a lot of bermaksud banyak. Pen boleh dikira. Kalau pen boleh dikira dan dia bermaksud banyak, kita mesti tambah S. Jadi ini. Okay. So, para hadirin, saya sudah tamat bab yang ke-6, yaitu countable dan uncountable nouns. Saya berharap kamu semua telah memahami apa yang saya ajar. Saya Dr. Lee. Dan jikalau para hadirin suka akan video saya, sila like, sila share dan penting sekali subscribe.
Terima kasih.